Johor kecewa dengan tindakan bekas naib Presiden UMNO Datuk Seri Syafiq Abdal yang mengumumkan keluar parti. Bagaimanapun, pengerusi Badan Perhubungan UMNO Johor Datuk Muhammad Khalid Nordin berkata keputusan itu hak Datuk Seri Syafiq. Datuk Muhammad Khalid juga berkata semua pihak perlu bersikap rasional serta tidak bertindak terburu-buru dalam membuat keputusan. Bagi UMNO Johor, kita tak mahu cakap apa-apa kerana kita nak cool, kita nak tenteramkan keadaan. Kita percaya seperti yang telah saya katakan, ramai yang duka cita, ramai yang tidak gembira dengan apa yang telah dilalui. Tetapi kita juga percaya keputusan-keputusan patut dibuat seperti yang telah saya nyatakan tempoh hari. Bagi UMNO Johor, kita tak mahu cakap apa-apa kerana kita nak cool, kita nak tenteramkan keadaan. Beliau berkata demikian ketika majlis penyampaian sumbangan dan papasan kepada mangsa banjir Kampung Sojana di Johor Bahru, Johor. Majlis Tertinggi UMNO dalam mesyuaratnya memutuskan untuk memecat Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Sri Mukris Mahathir, manakala Datuk Sri Syafiee yang juga Ketua UMNO Bahagian Sempurna digantung.